Selamat pagi murid-murid. Hari ini Cikgu Jong hendak mengajar murid-murid membaca frasa. Murid-murid, ini ialah langsir merah. Langsir merah. Mari kita mengeja frasa langsir merah. L-A-N-G lang S-I-R sir langsir M-E-M-A-R-A-H ra merah langsir merah. Murid-murid, ini ialah cermin tingkap. Cermin tingkap. Mari kita mengejar frasa cermin tingkap. C-E-R, cer, M-I-N, min, cermin. T-I-N-G, ting, K-A-P, kap, tingkap. Cermin tingkap. Murid-murid, bapak sedang menjinjing barang. Menjinjing barang. Mari kita mengeja frasa menjinjing barang. M-E-N, men, J-I-N, jin, J-I-N-G, jin, menjinjing. B-A-R-A-N-G, rang, barang, menjinjing barang. Murid-murid, ini ialah pintu papan. Pintu papan. Mari kita mengeja frasa pintu papan. P-I-M, pin, T-U-T-U, pintu. P-A-P-A-N, pan, papan. Pintu papan. Murid-murid, ini ialah tombol pintu. Tombol pintu. Mari kita mengeja frasa tombol pintu. T-O-M, tom, B-O-L, ball, tombol. P-I-M, pin, T-U-T-U, pintu. Tombol pintu. Murid-murid, ini ialah lantai jubin. Lantai jubin. Mari kita mengeja frasa lantai jubin. L-A-N, lan, T-A-I, tai, lantai. J-U-J-U, B-I-N, bin, jubin. Lantai jubin. Sampai di sini sahaja untuk hari ini. Selamat mencuba. Jumpa lagi.